Inilah masuk ni. Inilah rupa dia. Ya otak macam macam sup pun. Mana boleh aku tolong papa? Tak kacau. Saya sekarang ni masak cendawan ni untuk siapa tahu? Aduh, sakitnya leher cik weh. Tadi saya ada dengar macam kata sakit leher. Gunalah track collar. Track collar. Cuba try tengok. Okey, pakai dia macam ni. Lepas tu bila ni kita kena tekan dia. Rasa tak? Rasa macam mana? Rasa macam ayam men. Ayam men? Jadi bila kita macam ni, dia lega sakit tekuk tu? Dia akan garanti lega punya. Lepas tu bila dah macam rasa tegang, kita nak bagi kempes, kita tekan. Berasa sampai bibir tu. Serius tak? Rasa bibir rasa. Oh, macam tu, senang lah. Kalau papa nak dapatkan dekat di ni, Southern Crescent. Southern Crescent. Cukupan sekali kita tengok.